Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat malam. Didengar suara saya dengan jelas? Waalaikumsalam. Jelas ni ada. Boleh. Okay. Waalaikumsalam. Dengar madam. Okay, bias hari ni di luar pada kebiasaan dah. Di malam hari je. Mungkin dah ada yang berkain batik, bukan pelikat ke, pakai baju pelawar ke. Never mind. Okay, selesakan diri anda. Alright, so kita buka kelas kita dengan surah Al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih kerana hadir awal ke kelas saya. Ada beberapa lagi yang belum lagi join kelas. Okay, panggil mana kawan-kawan yang tak ada tu. Okay, so sebenarnya UiTM telah pun 2 minggu sebenarnya bercuti. Seminggu adalah bencana banjir, seminggu adalah perayaan khas. Okay, dan kelas kita sebenarnya jatuh pada hari Sabtu hari itulah. So ada sedikit personal issue yang terpaksa kita buat pada kelas pada malam ni lah. So hopefully semua masih lagi tak mengantuk lah. And kelas malam ni rasanya takkan mengambil masa 2 jam lah, kita singkatkan. Once kita dah habis discuss pasal business plan, pasal satu chapter yang that we contain in our business plan report, kita boleh end kita punya kelas lah. Okay, so sebelum tu nak tanya ada tak ada lagi tak yang belum isi ataupun register dalam Go E-commerce? Ada lagi tak? Rasanya macam dah ramai dah yang register. Yang saya dah approve pun ramai. So kalau ada lagi yang belum, so buat secepat mungkin lah, sebab kita nak beralih kepada kita punya assignment yang terakhir, iaitu grouping assignment. Okay, so without wasting our time, saya terus present aja kita punya guideline ataupun template business plan. Okay, nanti saya pun akan share kita punya guideline ni dalam UFeature, as well as kalau nak masukkan dalam kita punya WhatsApp group pun boleh. Okay, so ini adalah kita punya template business plan. So kalau you rasa nak follow dia punya konsep ataupun dia punya format of contohnya cover page, dia punya style, boleh. Kalau you nak ubah sikit mengikut kesesuaian pun boleh. Okay, so seperti biasalah kita punya cover page ni. Okay, kita ada table of content dan kita ada alright, so ini adalah executive summary. Okay, kita ada company profile. So means that apa yang you kena buat, the first one kena create group dulu 4 ke 5 orang. Alright, so kena select ataupun kena fikirkan what kind of product that you want to sell ataupun service that you want to offer. Tak kisah mana-mana lah, as long as benda tu ada produk tersebut adalah produk yang legal, produk yang yang existing lah. Kalau nak buat benda yang pelik-pelik pun kadang-kadang suka nak pakai informasi dan sebagainya. Okay, so better pilih benda yang senang untuk kita buat lah. Okay, itu adalah tipsnya. Tak perlu nak go kepada benda yang berteknologi sangat ke apa kan, tak payahlah. Kalau ada boleh carry on. Okay, sekejap ya. Sekejap, sebentar. Saya kena entertain di sini sebentar ya.
Okay, ada apa ni gangguan sikit. Okay, so apa lagi tadi cakap, okay, tentang produk, tentang servis. Okay, bila you dah ada dah benda yang you dah fikir, yang you nak buat ni, nak buat sebagai dia punya business plan. So nanti you boleh buat company profile, details, kena ada nama, ada logo dan sebagainya, company background dan sebagainya. Kena ada lah benda tu. Okay, so kena buat juga environmental industry analysis, overview of the industry. So you boleh baca lah dia punya apa yang perlu ada. Contohnya apa? Dia kata describe overview nature of the industry. Contoh you pilih food and beverage. So sekarang industry of food and beverage trendnya macam mana? Orang beli minuman yang macam mana? Orang demand kepada makanan yang macam mana? Makanan yang sejuk beku ke? Makanan yang dalam bentuk frozen ataupun dalam bentuk paste ke? So you kena ni sikit lah, do a research. Okay, so kena ada juga key success factors in an industry are important to know and convey. So apa yang menyebabkan you punya business ni yang you rasa boleh berjaya, nak bandingkan dengan apa yang ada dekat industri pada waktu sekarang lah. So ini adalah environmental industry. So kita ada description of the venture, you punya business tu you kena describe details of your business. Lepas tu you kena problem, what problem will your company's product or service solve. Ni macam value proposition yang kita belajar dulu tu dalam BMC. So apa masalah yang you telah selesaikan. Kalau tadi macam pace tadi tu masalah housewife yang nak cepat, so you dah solvekan problem macam tu lah. Okay, so ada apa lagi? I mention the existing competition, kalau ada mesti akan ada lah. So ambil lah 1-2 sebagai contoh. Okay, apa lagi? Kalau ada benchmark, ada timeline. Okay, describe the major event that will take place in a short and long term future. So dalam masa beberapa tahun, you plan untuk lakukan apa, product launch ke, apa ke dan sebagainya. Okay, so itu boleh masukkan dalam description of venture. Sekejap ya. Allah, maksud waktu ni lah dia benda-benda penting nak masuk ni. Sekejap. Okay, sambung balik. Okay, so ini ada description of the venture tentang kita punya business. So kita nak masuk kepada each planning. So dalam kita punya business plan, kita ada 4 planning. Kita ada marketing planning, operational planning, kita ada organization planning ataupun nama lain dia adalah administration planning, and last but not least kita ada financial planning. Okay, ada 4. Okay, so hari ini
saya nak cover satu planning iaitu organizational planning. Okay, so each of the planning ni pun dia dah bagi dah dia punya description. You hanya follow, masukkan saja. Contoh dia kata product, service, market share and sales. So you kena carilah dia punya market share, presentation pula, percentage, dia punya total sales in unit. Okay, you kena cari juga tentang competition and competitive edge. Siapa kompetitif you all, apa kekuatan dia, apa weaknesses dia, ambillah contoh satu ataupun dua. Okay. So ada juga dari segi marketing strategy, about the pricing, sales tactic, service and warranty policy if you have. Okay, kalau tak ada, tak masukkan pun tak menjadi masalah lah. Okay, ada dari segi advertisement, advertising and promotion, cara you buat distribution. Distribution ada 4. Ada buku yang kata 4, ada buku yang kata 3. So you pilih mana satu. Right, so kita ada operation and production plan. Yang ni pun banyak yang akan keliru sebab ada yang memang menghasilkan produk sendiri. Ada yang dia ambil daripada orang lain. So macam mana dengan dia punya operation and production plan? So kalau dia ambil daripada orang lain, dia boleh skip beberapa benda lah. Contohnya facilities, equipment. Okay. Sekejap ni. Alright, so it depends on what kind of product or service that you choose lah. Kalau tak ada, jangan gusar lah. So tak perlu letakkan. Kalau ada berkaitan boleh masukkan. Okay, so hari ni kita nak tengok kepada organizational plan. Nanti kita akan tengok pada kita punya slide dan sebagainya. Okay, so financial plan ini part yang crucial sikit lah. Tapi jangan susah hati juga sebab kita ada software. So that kind of software will generate statement kepada kita punya financial. So you ambil, you letak je dalam kita punya report. Macam ni lah dia punya statement keluar macam ni. Tapi macam mana nak guna, insyaAllah kita akan discuss pada minggu yang seterusnya. Akan keluar pula. Kita akan if I'm not mistaken 15 kot kelas kita seterusnya, seminar yang terakhir. Okay. Dan last but not least kita ada apa lagi? Ni semua akan dijana oleh kita punya software lah. Tapi kita ada juga penerangan tentang kita punya software tu, dan juga kita kena tahu juga apa itu income statement, apa itu PIC dan sebagainya, balance sheet dan sebagainya. Kena tahu jugalah, jangan ambil copy paste screenshot masuk dalam kita punya report secara tak check dan sebagainya. So kita kena tahu juga each of the terms yang kita guna pakai dalam financial ni. Okay, banyak ni. Ada, and last but not least kita ada project milestone. Okay, project milestone ni biasanya dia macam dalam bentuk Gantt chart yang ada kita punya activities dan juga kita punya deadline. Okay, conclusion, appendices dan itulah sedikit sebanyak guideline yang ada dalam kita punya business plan, report. Ni akan kita kongsikan lah, jangan risau. Okay, kalau ada apa-apa yang macam tak berapa nak faham, boleh tanya nanti. Okay, so right now kita akan pergi kepada topik kita pada hari ini iaitu organizational planning. Okay. Organizational planning ni tak ada kok. Organizational planning ini adalah kita namakan sebagai dia punya internal, kita punya aset dalaman yang perlu kita adakan. Okay, kalau marketing orang kata heart of business. Without marketing, planning yang lain tak dapat dijalankan. Tapi organizational planning ni dia macam aset kita punya internal. Kalau kita tak ada benda ni pun tak boleh jalankan benda yang lain juga. Tak boleh nak jalankan operation, tak boleh nak jalankan financial.
Okay, so organizational plan ini dia berkait rapat dengan kita punya admin. Okay, kita punya vision of company, how many administration personnel yang kita perlu hire, macam mana nak tetapkan schedule of remuneration, EPF, carta organisasi. So semua itu terkandung dalam organizational plan. Okay, so first of all we need to know apakah itu management. So Mary Parker Follett kata management ini the art of getting things done through people. So dalam kita punya organisasi memang kita memerlukan people ataupun kita memerlukan manpower untuk run kita punya business. Okay, so untuk menggerakkan business, untuk mentadbir business. Okay, so dalam kata lain management ini adalah proses of kita plan all the resources efficiently. Resources ini macam yang warna kuning tu lah, refer to the capital, manpower, technology, materials, skill dan sebagainya yang ada dalam kita punya business. So resources ni perlu ditadbir ataupun perlu di manage secara efficiently, perlu organize secara effectively. Kena ada leader yang bertanggungjawab untuk lead kita punya company. Kena ada juga function of controlling supaya resources yang kita ada ini fully utilized. So itu rangkuman kepada management. Okay, so function of management kita ada 4. Kita ada planning, organizing, controlling and also leading. Yang mana function of management ini boleh mentafsir kita punya goals of business. Okay, so we will go through one by one. The first function adalah directing ataupun leading. Yang membawa maksud ada seseorang that will lead our organisation. So kita namakanlah dia sebagai manager that have the capability to lead the subordinates yang membawa maksud employees lah. So that all the employees are able to work together. Untuk apa tujuannya? Untuk achieve organizational goals. So tak ada seorang pun yang terketinggalan. Kalau ada, tugas manager ini untuk bawa mereka ini sama-sama achieve kita punya goals, tak boleh ignore. Okay, so another characteristic manager yang efektif ni, dia perlulah try to understand individuals and group behaviour. Setiap orang yang bekerja dalam kita punya organisasi, they have different perception, different ideas, different mindset. So macam mana kita nak manage mereka ini? So we need to have effective manager. Bukan saja nak memahami pekerja tapi nak memotivasikan juga. If some of them feeling down, less performance. So as a manager, what should we do? Adakah kita kena buang terus dia ataupun hantar pergi training dan sebagainya? Alright, so kalau tak jadi juga, so hantar pergi HR lah. HR boleh terminate dan sebagainya. Buat pun nak simpan kan, tapi mestilah kena ada usaha tu dulu. Tak boleh senang-senang. Mungkin dia ada a big problem. Bila kita dah boleh bantu, performance dia meningkat. So it will give us benefit. Win-win situation lah. Okay, so the first function ini adalah leading. Alright, the second function adalah organizing. When we talk about organizing, kita bayangkan something that well organized. Dalam kita punya office, semua tersusun. Begitu juga dalam kita punya management, kita nak organize setiap individual, setiap employees ini peranannya apa. So organizing involve determining of the first one, what task to be done. Different business will have a different task. Orang buat business online lain dengan orang yang buat business as a manufacturing. Dia tak ada lah production yang kena bertugas rumus, ada operator dan sebagainya. So the first thing you kena examine dulu you punya business tu, apa tugas-tugas yang ada. Mungkin contoh kalau you buat online, tugas yang pertama,
kena ada yang bahagian marketing, kena ada bahagian yang take orders dan reply all the feedback ataupun apa lagi, kena reply, kena forward orders kepada HQ ke, logistik. Okay, so kita ada juga bahagian yang check stok dan sebagainya. So itu beberapa tugasan kalau kita buat online kan. So dia tak banyak sangat lah. Okay, bila dah tahu apa tugas yang ada dalam kita punya business, the next step, who will do? Siapa yang akan laksanakan, berapa orang pekerja lah yang kita perlu hire. Okay, and the last one, how those tasks will be managed and coordinate. Macam mana dia punya job scope. Bila kita dapat surat lantikan dan sebagainya, ada dia punya job scope kan. Ada orang bila baca job scope, itu je lah, tak boleh keluar pada job scope. Betul sebenarnya kalau you pergi taburuh ke apa, memang kita berpandukan kepada job scope. Tapi ada orang yang boleh bekerja di luar pada job scope dia dengan tangan, dengan tulang, dengan tulang untuk membantu, bagus juga. Okay. So, in the other words, as a manager, role in this situation is to coordinate, satu untuk mentadbir workers, okay, by creating the condition to find the solution. So, every department dia ada dia punya peranan-peranan dia. So, as a manager, dia kena jadi conceptual skill. Okay, a good manager dia kena ada actually 3 basic skill. Dia kena ada technical skill, dia kena ada conceptual skill, dia kena ada human skill. So dalam apa yang kita bincangkan ini, dia kena ada conceptual skill yang mana dia nampak satu organisasi apa yang diperlukan, siapa yang bertanggungjawab, requirement yang macam mana. Okay. So ini yang saya cerita ni adalah berdasarkan organizational plan. Jangan pula nanti kata lah orang yang buat production, ada operator pun manager kena tengok juga. Tapi ni manager dari segi organizational, dari segi admin, manager admin lah. Okay, tak termasuk lah yang marketing, yang operation pun dia ada dia punya manager juga. So dia tengok daripada konsep lain lah. Right. So function yang ketiga iaitu controlling. Controlling pun penting dan juga salah satu function of management, sebab kita nak tengok we have been planned. So now when the production dah pun jalan ataupun kita punya business dah pun jalan, dah buat marketing dan sebagainya, result ni macam mana? Actual result, the real result. Kalau dia mengikut apa yang di plan, okey lah. But if anything happen, adakah we need solution that required correction action? Dah hasil dah pun produk tersebut, dah jual tapi tak mendapat sambutan. So kenapa? Padahal kita dah plan dah marketing dan sebagainya, kenapa tak jadi? Mungkin location kita tak strategik, ataupun kita punya target market tu tak precise. Abroad sangat. So kita kena buat correction action. Tapi kalau dia mengikut apa yang di plan, okey lah. So hanya perlu tambah baik. So controlling pun sangat penting. And last but not least, planning jugalah. Okay, planning ini adalah to make sure that resources yang kita ada tadi digunakan secara maksimum. Okay, ada business, contohnya business dalam manufacturing, if you are not able to fully utilize using your resources, it will create losses ataupun kerugian lah. Okay, so kalau kita dah pun melabur, kita dah pun beli raw materials, kita dah pun ada employees, ada manpower, bayar salary, kita beli teknologi dan sebagainya, kalau kita tak fully utilize, kita membazir, so cost itu akan meningkat. Alright, so planning involve goal setting and defining the action. So dalam planning juga kita akan pastikan company kita ada vision, mission, objective yang perlu kita achieve. So as a manager yang involved dalam planning ni, dia kena ada knowledge yang bagus tentang company, information tentang environment, bermaksud internal as well as external environment pun dia kena tahu.
Tak bolehlah kekuatan dia dalaman je, ada capital yang banyak, teknologi yang high, yang advance, tapi persekitaran dia tak ambil tahu. Itu tak boleh. So dia kena balance internal dan juga external, sebab dia manager, dia involved dalam decision making. Okay. Seterusnya, right. So ini benda yang kena ada dalam dia punya report. Vision. Okay, vision itu apa? Vision itu adalah describe what the organisation aspire to be in the long term. Dalam masa yang panjang, apa yang kita nak lakukan, apa yang kita nak achieve. Okay. So dalam masa yang panjang lah, biasanya vision ini bila kita set up business, benda pertama kita buat vision lah. Contoh dia kata TNB punya vision, to be among the leading corporation in energy and related businesses globally. Dia nak jadi number one dekat Malaysia. So dekat kita punya Semenanjung, TNB lah yang menguasai. Kalau untuk Sabah Sarawak lain. Okay, so contoh untuk vision dia. Okay. How about the mission? Mission is something strategies that will bring you ataupun will encourage you to accomplish your vision. Nak capai vision tadi tu, apa strateginya? Contoh TNB tadi nak jadi nombor 1 kan. So mission dia, we are committed to excellence in our product and service. Bila blackout tengah malam, call lah TNB. Kejap je dah dapat solution. Sebab dia 100% committed dengan dia punya servis yang mereka tawarkan. Kalau tak ada bekalan elektrik pun dia bagi tahu 2-3 hari awal supaya kita prepare. Tak adalah kita nak maki hamun TNB je tak. Okay, seterusnya adalah objektif. Objektif ini adalah business hope and plan to achieve. Apa kita punya pengharapan untuk bisnes kita ni? Adakah kita nak jadi bisnes makanan halal yang kita nak bawa ke peringkat international, ataupun kita nak provide baju-baju yang menutup aurat, objektifnya. Okay. Right, so macam mana kita nak pastikan kita punya goals itu adalah something that yang berkualiti. So kita ada kriteria SMART concept. Kenapa perlu ada goal setting? Sebab goal setting ini tujuannya adalah to provide direction and guidance for all entrepreneurs. Anything happen that you feel that your business is not what you are dreaming, berangan-angan jadi macam ni, tiba-tiba tak terjadi. So you akan rasa macam tak mau dah buat business. So you kena berbalik pada goal setting you tu. It will drive back your spiritual. Sometimes it act as a motivation. Okay. And another purposes yang kenapa kita kena ada goal setting, to help firm allocate resources. Okay, untuk pastikan kita punya resources tadi yang macam saya mention tadi itulah yang fully utilized. Okay, to define corporate culture, to help entrepreneurs assess business performance. Okay, so penting adanya goal setting supaya kita on track lah. Okay, kriteria dia, a good goals must follow SMART concept. The first one is specific. Kalau you kata you nak jadi entrepreneur terbaik. So kenapa entrepreneur terbaik? Tak spesifik pun. Entrepreneur yang macam mana? Entrepreneur yang pemurah. Dia spesifik. Yang measurable, yang boleh diukur. Okay. Yang boleh achievable. Tak bolehlah benda yang dia punya goals tu nak ada hidupan dekat mari. So benda yang tak measurable, tak achievable pun, and tak realistic. So you punya goals tu mestilah benda yang real, benda yang boleh dicapai, benda yang ada time frame. Nak habiskan, contohlah dalam kehidupan kita, nak habiskan degree dalam masa berapa? 3 tahun, 4 tahun macam tu. So ada time frame, ada specific goal, benda yang boleh di-measure, achieve dan realistic. Barulah goals itu precise lah. Goals itu macam rigid. Benda yang boleh kita buat, boleh kita capai. Okay.
Right, so types of goal we have three, which is long-term goals, intermediate goals, short-term goals. Apa yang membezakan mereka ini adalah duration sahaja. Kalau yang long-term goal biasanya 5 tahun ke atas, intermediate dalam masa 5 tahun ke bawah, short-term adalah setahun dan kurang pada setahun lah. Contoh kalau kita punya short-term sekarang ni nak habiskan assignment MGT, assignment ENT 530, tu short term. Intermediate goals mungkin dalam masa beberapa tahun nak habiskan degree. Long term goal nak pencen dengan dapat beli rumah baru, contohlah. Okay, so membezakan mereka ni hanyalah dia punya time frame, dia punya duration lah. Okay. Right, so tadi dah habis dah pasal kita punya function of management, kita punya mission, vision dan juga objektif, macam mana kita nak buat goal setting. And now dalam sesebuah organisasi is very important for us to create our own organizational chart. Tak ada lagi organisasi yang tak ada dia punya chart tu. Sesimpel mungkin pun mesti ada leader, workers 2 orang. Jadilah organisation structure dia. So kita ada step dia nak buat catat organisasi ni. The first one kena list down dulu apa task to be done dalam kita punya business. Macam saya cerita tadi tu. Beberapa department yang diperlukan ke, siapa nak kena kira duit, siapa nak kena beli stok dan sebagainya. Kita list down dulu. Dan kita boleh groupkan mereka ni kepada beberapa department lah. Yang common one, financial department, marketing department, operation department, logistic department, admin department, tu yang the common one. Okay, so barulah kita boleh letakkan dia mengikut hierarchy. Contohnya adalah seperti ini. Organizational chart shows the first one, job position. Okay, kalau kita kat sini ada marketing manager, ada executive, ada CEO, itu adalah position. Number 2, kita ada hierarchy. Siapa yang ada kat atas, siapa ada kat tengah-tengah, siapa yang ada kat bawah. Biasanya ada kat atas ni seorang je. Makin banyak, makin di ke bawah, makin berkembang dia punya hierarchy. And we have span of control ataupun dalam bahasa Melayu ni adalah jangkauan kawalan, the area of activities and number of function, peoples or things for which organisation or individual responsible for. So bermaksud job scope lah. Okay. Carta organisasi kita ini boleh dicontoh lain. Okay, carta organisasi kita ini boleh di-create mengikut beberapa fungsi ataupun beberapa dia punya fungsi lah panggil kan. The first one, function. Fungsi-fungsi. Kita ada carta organisasi yang berdasarkan produk. Kita ada yang berdasarkan client, number of workers, region dan juga shift. Kalau kita apply carta organisasi based on function, ini contohnya. Function, administration, marketing, operation, finance dan sebagainya. Ini berdasarkan fungsi yang ada dalam kita punya organisasi. Ini yang biasa kita guna pakai. Biasa student pun memang ambil yang ni lah, organization structure by function. Dan kita ada by product. So you determine dulu produk apa yang you jual tu. So siapa yang control produk tersebut. Ini contoh, kalau contoh Watson lah, manager siapa, ada produk, ketiga produk, ada personal care produk. So siapa yang control each of the product. Okay. Yang seterusnya tadi by client, yang bermaksud servis yang kita tawarkan itu if client seek for community bank. Ni contoh dalam banking lah, community banking. So siapa yang dipertanggungjawabkan untuk organize community banking, terus pergi kepada person in charge lah. Kalau orang tu datang nak buat loan, dia adalah dalam bidang pertanian, terus pergi pada loan agriculture banking. So ini berdasarkan client, demand from the client. Okay, seterusnya daripada number of workers.
So kita divide kan kepada beberapa kumpulan. So maybe supervisor pertama ada 20 orang, yang kedua ada 15 orang, yang ketiga ada 7 orang. Mungkin supervisor pertama ni dia punya workload besar daripada supervisor yang ketiga. Okay. Seterusnya berdasarkan region, kawasan-kawasan. You jual apa? Salted egg conflict contoh. So satu Malaysia ni dia cover. Tapi dia ada region yang ada ketuanya. Bahagian timur siapa ketua dia, bahagian selatan, bahagian utara siapa ketua dia. So if anything happen kepada stok yang berada di bahagian selatan, siapa yang perlu manage. Okay. Seterusnya berdasarkan shift. Ada morning shift, noon shift, midnight shift. Biasanya dalam business manufacturing dia ada production hour. Kenapa perlu divide berdasarkan shift? Because of if anything happen pukul 4 petang. Shift mana yang perlu mereka yang mereka perlu ganggu lah, maksudnya perlu refer kepada siapa. Kalau 4 petang, tengok pada noon shift lah, siapa dia punya supervisor, siapa dia punya technician dan sebagainya. So dia tak ganggu lah shift yang tak berkaitan ni. Okay. Right, so itu berkaitan dengan carta organisasi. Rasa-rasanya kalau lepas ni saya suruh buat carta organisasi, boleh lah kan? Boleh lah ya? Boleh ke tidak buat carta organisasi? InsyaAllah boleh. InsyaAllah boleh madam. Boleh, insyaAllah boleh. Senang Okey. organisasi tu kan? InsyaAllah boleh. Boleh. Dok ni sabar. Okay. Alright, so sekarang ni subtopik yang ketiga, preparing and organisation planning. So dalam organisation planning ni sebenarnya apa yang perlu ada? The first one, develop organisation chart tadi tu. Dah pun dibincangkan. So bila ada carta organisasi, kita kena prepare pula administration personnel, iaitu kaki tangan yang akan bekerja di bawah admin. Okay, dah ada dah kaki tangan tersebut, kita kena create ataupun kita kena develop schedule of task and responsible. Kerani apa tugas-tugas dia, manager apa tugas dia, assistant apa tugas dia. Okay. Next, kita kena develop schedule of remuneration. Termasuklah gaji berapa. Kat Malaysia, ingat kita ada minimum salary. So jangan pilih salary yang bawah pada minimum salary. Okay, kita ada EPF, kita ada SOCSO. Tu pun you kena search balik current potongan, percentage dia berapa. Okay. Next adalah kita nak tengok kepada, kita nak set up kita punya office. So what kind of equipment that we need? Nak beli kursi, meja dan sebagainya. Kan kita sekarang ni tengah bercakap tentang administration. So admin bermaksud ada office lah. Okay, last but not least kita akan prepare kita punya administration budget. Some reminder, each of our planning should have their own budget. Sebab nanti at the end kita nak buat financial planning, kita akan ambil information ataupun ambil setiap budget untuk planning ni, kita kumpulkan dalam financial planning. Okay. Right, so yang number 1, kita dah pun tadi study tentang organizational chart. So berdasarkan apa? You select lah berdasarkan shift ke, number of workers, function, product, region, client. Okay. So the second one, kita nak buat administration personnel. Kaki tangan. Position apa? Berapa ramai? Manager maybe seorang lah. Assistant maybe 2 orang ke? Clerk dan sebagainya lah. Depends on your business kalau ada memerlukan. Let's say kalau business itu adalah business yang kecil-kecil. Madam, business kami ni kecil je. Tak perlu pun ada
manager, tak perlu nak kena ada CEO dan sebagainya, tak apa, you can rate a simple position. Apa orang panggil pekerja pun boleh juga, letakkan berapa ramai yang you perlukan. Okay. Next, kita develop schedule of task and responsible. Kalau you kata you perlukan kerani tadi, apa function kerani tu terhadap business you? Task and responsible. Job scope. Okay, manager kena buat apa? CEO kena buat apa? CFO buat apa? So you kena determine lah dia punya task and responsibilities. Okay, seterusnya develop schedule of remuneration. So termasuklah dia punya basic salary tadi tu, dia punya EPF, dia punya so. Okay, saya percaya that all of you dah expert lah EPF dengan so ni kan, sebab kita pun memang dah ada penolakan, kita pun memang bayar setiap bulan. So you kena sentiasa update. Sekarang tahun 2022 berapa potongan EPF? Adakah masih 12% ataupun dah berubah 10%, dah pernah terjadi 9%, 11%. So you kena tengok. So you kena tengok juga potongan gaji ini daripada employee dan juga employer, sebab dua-dua pun memang akan ditolak. Dan tak boleh sewenang-wenangnya, you nampak okay tahun ni 11 contoh. So daripada gaji kerani tadi you letak gaji 2,000 lah contoh. Gaji kerani 2,000. So you simplify times with 12%. Tak boleh. Sebab kalau you tengok kepada website KWSP, dia ada dia punya jadual. Rasanya jadual ketiga macam itulah nama dia. So dia dah siap-siapkan dah. Daripada minimum salary sehingga 5,000. So kena bayar berapa contribution daripada employee dan juga employer. So dia tengok dia punya jadual. Tak boleh sewenang-wenangnya lah times with 12%. Tak boleh Okay. So pun sebegitu juga, kena tengok kepada laman web berapa basic yang ditolak. Okay. Alright. So bila dah dapat dua-dua tu nanti, you akan buat schedule yang macam ni lah. Okay, monthly salary, EPF berapa, so berapa, times total tiga-tiga ni baru dah dapat. Sebenarnya gaji yang kita punya employee dapat tu sebenarnya banyak ni. Tapi EPF dengan sok-sok tak dapat lah cash. Dia dah, kalau EPF ni nanti dah pencet. Kalau sok-sok ni diguna pakai bila ada sebarang kecelakaan. Okay. Right, so seterusnya determining the office furnitures and fitting. Kita kira lah you buat bisnes kecil-kecil mesti ada set up sikit office. Contohnya meja, kursi, ada laptop, ada printer, stationery, internet. So itu adalah you punya office furniture and fitting. So you letakkan types of contoh desktop. Price per unit mungkinlah harga 1,500 ke, kuantiti satu, totalnya berapa. Okay, penting kita buat office furniture and fitting ni sebab kita nak masukkan dalam kita punya budget. Okay, seterusnya adalah preparing of administration budget ni. So dalam kita punya administration budget, kita kena faham ada 3 benda, capital expenditure ataupun fixed asset cost. Yang pertama, kita ada working capital, kita ada others expenditure. Capital expenditure ataupun fixed asset cost ni adalah something that we buy to be our long lasting asset. Kalau yang working capital, kita bayar bulan-bulan. Benda yang tak termasuk dalam working capital, tak termasuk dalam capital expenditure, masuk bawah other expenses. Biasanya ada expenses ni kita bayar sekali sahaja. Business registration, masa nak register dengan SSM kena ada bayar kan. Ataupun you nak ambil license, cocok kalau you dalam food and beverage nak cocok you punya pekerja, you nak naikkan signboard pun kena ada license.
road tax, bayar sekali setahun, stamp duties, legal and professional fees, deposit yang boleh masuk bawah other expenses. Okay. Contohnya macam ni. Bila kita dah set up kita punya business, kalau you ada beli land building, boleh masukkan. Kalau ni furniture and fitting tadi tu, nak set up office tadi tu, boleh masukkan dalam fixed asset juga, innovation. Okay, so yang monthly expenses benda yang kita bayar tiap-tiap bulan. Rental, salary, utilities, office supplies. Yang tak termasuk dalam monthly expenses, dalam fixed asset boleh masuk dalam other expenses. And at the end, we can get the total of administration budget. Okay, setakat ni faham? Faham ke? Faham. Faham tu. Ya, boleh okay. Right. Sebenarnya dah habis pun. Dah habis dah. Tu je yang kita nak bincangkan pada seminar kali ini. Yang dalam konteks yang besarnya adalah organizational planning. Okay, insyaAllah. Sebenarnya ada lagi satu benda dalam organisation planning ni, form of business entities. Tapi tak apa, yang tu saya dah sediakan video, nanti saya kongsikan. Sebab saya nak lama-lama pun kita pun bekerja kan, so esok pun nak kena prepare awal juga. So as long as benda yang saya sampaikan pada malam ini sampai agenda kita pun completely disampaikan, it should be okay lah. Okay, anything you want to ask? Madam, Ya, untuk yang business plan tu, ya. okey, produk yang kita nak buat tu kan, macam business yang kita nak buat tu, kita kena cipta ke atau kita boleh guna produk lain, kita buat macam dia produk business plan kita. Depends, mana-mana pun boleh. Limitation. Kalau you nak buat business, nak buat produk sendiri, boleh. Kalau you nak meniaga produk yang sedia ada pun boleh. So let's say lah kalau orang tanya, madam mana nak cari SSM dan sebagainya, nak jadikan dia sebagai appendix kan. So you boleh search saja dekat dalam website SSM. So you boleh ambil contoh borang, you edit to be as yours. Tujuan kita nak buat business plan ini, nak you belajar. So that kalau lepas ni you nak buat a real business plan, you boleh refer back kita punya kita punya assignment yang kita pernah buat ni. Kalau let's say lah kalau benda tu tak ada, you boleh adakan lah benda tu. Make it as a real. Senang cerita macam tu, make it as a real. Okay. Thank you, madam. Alright. Jadi selepas ni dah boleh buat group lah 4 ke 5 orang. Ada pun nak tanya selain pada business plan, nak tanya pasal assignment kedua ke, assignment pertama ke, boleh je tanya. Ada? Oh, revenue stream. Alright, so dalam BMC, ada orang tanya pasal BMC, revenue stream. Alright, so saya mention hari tu BMC ada 9 elemen kan. So kita, saya juga ada mention BMC ni kalau kita pecahkan dia ada 2 bahagian. Bahagian yang belah kanan, bahagian yang belah kiri. Revenue stream ini adalah bahagian yang belah kanan. Bahagian yang mendatangkan profit, bahagian yang mendatangkan that will gain sales kepada kita kalau kita buat bersungguh-sungguh. Yang bahagian kiri ni banyak keluarkan duit. So revenue stream ini adalah something, activities yang you lakukan untuk you dapat profit. Contoh untuk revenue stream adalah pay per product. You jual produk, customer beli, customer dapat barang, you dapat duit.
Tu revenue stream. Ataupun kalau you ada buat YouTube channel, kalau ada orang subscribe, orang view you punya YouTube, YouTube akan bayar duit kepada you. Subscription fee nama dia. Kalau you ada buat sewa beli, orang apa contoh peralatan kahwinan ke apa ke, disewa daripada you provide pada mereka, dibayar duit kepada you. Ada lain adalah pay per click. Pay per click yang bermaksud bila orang klik kita punya panggil apa ya, you punya advertisement, you dapat duit. Pun boleh jadi. So something that will give money kepada bisnes kita. Dan apa yang saya belajar dengan Coach Rick saya, revenue stream ini juga boleh diterangkan melalui apa your major business. Contoh, you buat food and beverage, you jual makanan lah, itu you punya primary business yang mendatangkan keuntungan kepada you. Dan what happen? Kalau business primary you ni tidak berjalan, so you kena fikir you punya secondary business. Means that secondary business ini adalah backup kepada primary business. Dia selalunya akan berlawanan. Kalau the first one, you buat business that sells the product, the second business must offering a service. Okay, let's say tadi you punya business food and beverage tak berjalan dengan lancar. Okay, dalam pandemik ni. The second business will cover you buat delivery service. Makanan juga, dia related sebenarnya tapi dia different product and service. Itu yang Coach Rick saya ajar lah. Biasanya entrepreneur untuk revenue stream, mereka akan cerita pasal dua perkara tu. Tapi kalau you tak cerita pasal dua perkara ni, you cerita cara you dapatkan duit macam yang saya mention tadi tu, from the rental ke, from the paper product, paper click, you boleh saja letakkan bawah revenue stream, tak menjadi masalah. Yang saya mention tadi tu general. Yang saya kata primary and secondary business itu adalah yang selalu entrepreneur guna pakai bila dia orang buat BMC. Boleh? Nur Syahirah. Alright. Soalan lain? Assalamualaikum, Madam. Salam. Saya nak tanya, ini lari sikit, macam franchise tu macam mana dia punya ni, Madam? Sebagai contoh lah ni kan kita ada burger yang tengah famous kan ni, Syukur Burger tu. Alright. Setiap negeri tu kan ada dia punya franchise tu. Cuma nak tahu daripada segi sistem dia tu macam mana untuk franchise ni? Alright. Okay. Daripada segi organisasi ke, daripada segi price ke apa ke? Alright. Okay, so untuk business franchise sebenarnya ada satu topik dalam saya punya ENT 300, dalam ENT 530 dia tak include pula method in doing a business. Kita ada 5 method. The first one, kita ada business that starting from the scratch. Business nombor 2, we buy existing business. Yang ketiga, melalui kaedah succession, iaitu pewarisan daripada tok nenek dia dah berjaya buat bisnes, diwariskan kepada anak-anak dia. Yang keempat, franchise. Ini method in doing a business lah. Yang kelima, cyber entrepreneur. So, method in doing a business in franchise sebenarnya kita beli hak. We buy the right from our franchisor. So, dalam franchisee, kita ada dua parties. Kita ada franchisor, kita ada franchisee. Franchisor adalah sang parties yang jual hak dia kepada pembeli itulah. Franchisee adalah orang yang membeli hak tersebut. So banyak terutamanya dalam food and beverage, mereka menggunakan pakai kaedah franchisee ini, kaedah franchisor ini. Okay. Tapi kita kena faham, walaupun nampak macam senang lah kalau kita buat franchise punya business ni, follow je kan. Tapi kita kena faham dia ada dia punya rules, dia ada fee dia. Okay, the first fee yang you kena bayar one off fee.
Bila you dah decide nak buat franchise, you bayar kepada one pay off lah kita panggil, sekali bayar kepada kita punya franchisor. Okay. Fee yang kedua adalah loyalty. So loyalty ini dia depends kepada, ada yang bayar setahun sekali, ada yang bayar 6 bulan sekali. Yang ketiga adalah advertising dan promotional fee. Kita buat business dalam franchise ini, kita kena follow whatever advertisement ataupun new product yang franchisor keluarkan. Tak boleh demand, kena follow. Tetapi even though franchisor ni keluarkan advertisement, kita follow, tapi kita kena bayar lah. Depends kepada how much sales yang kita dah pun tanda tangan kontrak dengan mereka. Contoh dia kata every sales per month 5% must contribute to the franchisor. So kena bagilah 5%. Sebab mereka provide benda tu. So dia ada dalam franchise ni juga, dia ada 2 jenis. Yang pertama yang biasa orang buat, dia beli keseluruhan hak. So samalah dia punya logo, menggunakan logo yang sama, trademark yang sama, dia menggunakan variety produk yang sama, promotion yang sama, 100% copy paste. Yang lagi satu, produk franchise. Dia menggunakan satu produk saja. Contoh dia adalah bila kita pergi pada workshop. So ada workshop yang dia punya lambang Petronas. So bermaksud dia menggunakan produk Petronas, dia punya minyak hitam, dia punya apa-apalah equipment. So dia menggunakan produk trademark sahaja. Tapi nama company, nama bengkel dia Abu and Friends. Contohlah tu nama bengkel. Dia tak menggunakan nama Petronas. Okay, contoh lain kalau dalam McD dan sebagainya, ada dia menggunakan produk franchise ini, contoh Coca-Cola dan sebagainya. Tu contoh dia, ada 2 jenis lah. Dan ada keburukan dan kebaikan jugalah buat bisnes dalam franchise ni. Keburukan terhadap franchisor, kebaikan terhadap franchisor. Kebaikan, keburukan terhadap franchisee. Contoh yang paling ketara bila ada franchisee yang merasakan mereka ni hanya nak menumpang without doing anything. Yelah benda dah viral, benda dah ada permintaan, so dia macam follow je lah, tak struggle sangat lah. So ini adalah keburukan kepada franchisor lah bila dia dah tersalah pilih franchisee. Keburukan kepada franchisee pula, dia tak boleh nak kembangkan, tak boleh nak develop dia punya idea. Dia nak buat burger macam ni pula, nak letak resepi macam ni pula tak boleh, sebab dia kena follow 100% apa yang franchisor provide. Franchisor juga termasuk dia akan provide training, layout of our image franchise tu sama, memang sebiji sama. Tetapi franchisee kena manage sendiri dia punya employee. Tu yang dari segi motivation, dari segi consultant ke, tu dia kena manage sendiri lah yang tu. Right, so boleh ke Cik Azuddin? Okay, terima kasih madam. Cuma tu lah macam sebagai contoh KFC kan. Kita tengok kan banyak tempat ada KFC, tapi walaupun dia dah follow franchisor punya macam dari segi menu apa, tapi ada setengah tempat tu bila kita boleh tahu KFC mana yang okey maksudnya bukan kata contohnya resepi sama tapi cara penyediaan tu berbeza. Kan dari segi rasa ke. Betul. Ada perbezaan sebab kita is very difficult untuk kita follow dia panggil apa ya, termnya saya lupa dah. Untuk follow dia punya measurement. Ada orang contoh KFC Seri Iskandar worker nombor 1. So kita kata untuk ayam ni saiz dia kena beberapa cm contohlah, memang dia ikut dia follow, tapi mata dia nampak okey dah ni. Contohlah satu ayam tu berapa ya, 7 ke 8 cm kena potong panjangnya, dia nampak okey dah 8, tapi mata orang lagi satu ni nampak ni 7 ni. So dia ada human error kat situ.
So bila kita memang dah follow dah, bila kita dah nak masak, gunakan dia punya temperature yang sepatutnya, dia dah lain dah sebab size of our size ayam tu pun dah berbeza daripada different workers. So itu dia ada human error kat situ. Saya lupa dah, tadi baru saya discuss pasal benda ni. Kenapa susah untuk kita maintain walaupun kita follow benda yang sama, susah untuk kita maintain measurement, susah untuk kita maintain human error dan sebagainya lah. Okay, so itu dia punya challenges. Sebab tu ada Memang ada pun kan KFC yang berbeza rasa, tapi dia follow je sebenarnya. Mungkinlah macam saya mention tadi itulah human error. Dia dah nampak betul dah tapi orang lain sebenarnya berbeza. So kalau ada bisnes yang memang 100% pergilah serata mana pun sama, so dia punya human error adalah zero lah kat situ. Cik Azudin. Okay, terima kasih Ban. Clear. Tapi saya lupa term dia. Tadi baru saya discuss dengan husband saya. Saya lupa dah term dia apa. Dalam engineering dia orang gunakan term tersebut. Terutamanya dari segi measurement tadi itulah. Susah untuk kawal benda tersebut. Lagi soalan? Ada tak? Sejam lebih sikit je kelas kita ni. Ada? Nak di-share? Everything baik ke? Okay ke untuk second assignment? Rasanya first assignment ramai dah kot yang dah buat second assignment. The first assignment, second assignment ada apa-apa tak nak ditanya? Terutamanya pasal BMC tu lah. BMC first assignment. Yang second assignment portfolio. Dah ramai dah yang dah start pun buat portfolio tu kan. Tak ada Okay, insyaAllah kita punya guidance untuk business plan ni saya akan letakkan dalam kita punya feature minggu ni dan juga recording hari inilah. Boleh ke kalau kita portfolio Syahira kita buat pairing, dua orang. Sebabnya kita ada 21 orang kan, so saya allow lah satu group 3 orang. Satu group je 3 orang. Hak lain semua kena pairing. So semua agree ke kalau kita stop kelas kita ni awal? Agree je. Tapi kalau ada apa-apa nak tanya ke, tanya sekarang tanya sekarang. Jangan Madam, yang portfolio tu dia based on yang Facebook punya yang kita buat tu lah kan? Ya, betul. Facebook yang page. kan? Ya, betul. Confusion, saya kadang-kadang pun confused juga dalam ada subjek-subjek lain, dia lebih kurang je. ENT 300, ENT 530. So saya buat subjek lain pun ada portfolio, dia jadi macam confused sikit. Okay, thank you madam. Welcome. Madam, Ya. ada yang business plan punya guide dan template ni madam ada tak kat YouFuture tak? Belum lagi. Kat mana ke? Minggu ni saya letak. Okay. Minggu apa? Semua dates, madam, semua assignment kita ada 3, so due date semua end of semester kan? Apa 30 ke? Ya, betul. Last Saya 30 ambil kan Januari. sebegitulah senang. End of semester make sure hantar. Jangan tak hantar pula. Madam. Okay. Anything else? Okay, jangan lupa take attendance dalam YouFuture yang telah saya create sebentar tadilah sebelum kelas. Okay, memandangkan kelas kita pun memang di luar pada seminar, so saya kena dapatkan approval daripada Encik Nazri nanti. Okay, tak ada dah Boleh kita stop sekarang? Okay madam. Boleh Boleh. InsyaAllah boleh madam. Boleh. Soalan tak boleh fikir sekarang nak tanya apa. Iyalah, betul lah tu.
Tak apalah kalau ada soalan nanti direct tanya je lah. InsyaAllah saya jawab lah. Lambat dengan cepat je pun. Okay. So terima kasih banyak-banyak hadir ke kelas saya pada malam ni. Anything you want to ask, boleh direct PM ataupun masuk dalam group pun boleh. Okay. Ada ke kat sini yang terkesan dengan banjir? Ada rumah banjir? Ada? Tak ada lakon lah. Semua duduk kat Perak ni, rasanya Perak tak ada teruk mana pun. So kita ada student-student kita yang berada di Kelang dan sebagainya tu ada yang terkesan dengan banjir. Okay, nak diwar-warkan kat sini bahawa UiTM ada menyediakan lah sedikit dana kepada mereka yang terkesan dengan banjir, termasuklah juga COVID-19. Siapa yang dijangkiti pun akan diberikan dana. Okay, sedikit bantuan lah. Okay. Kalau tak ada apa-apa lagi, kita tutup kelas kita dengan tasbih kifarah dan juga surah Wal-As. Amin amin ya rabbal alamin. Semoga perkongsian saya pada malam ini mendapat manfaat kepada tuan-tuan dan puan-puan dan menjadi asbab kebaikan kepada saya dan juga anda semualah. Okay, jumpa lagi pada seminar akan datang, coming soon sebenarnya, seminggu 2 minggu lagi je pun, tak ingat dah berapa bulan, belas tak silap saya. So seminar akan datang ni insyaAllah kita akan ambil topik yang penting, iaitu financial. Okay. Oh, ya. Kampung sendiri kena banjir je Cik Anim. Yelah, macam-macam cerita kita dengar kan tentang banjir ni. So benda yang tak boleh, yang unexpected. Okay, sama-samalah kita doakan kebaikan kepada masa-masa banjir, diberikan ketabahan dan sebagainya lah. Apa yang kita boleh tolong, kita tolong. Tak dapat RM2, dapat tolong tenaga, doa pun cukup. Okay, kalau tak ada apa-apa lagi, kita akhiri di sini lah ya. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, terima kasih Madam. Bersama. Salam, thank you Madam. Welcome. Terima kasih. Terima kasih, Madam. Kelas malam. Terima kasih, Madam. Bersama. Salam, terima kasih Madam. Sama-sama.